Assalamualaikum dan salam Ibu Pertiwi Kuan. Anda bersama saya Iqbal Yusof untuk Semasa 12 edisi 12 April. Sarawak mengisytiharkan cuti peristiwa pada 9 Mei bagi membolehkan rakyatnya melunaskan tanggungjawab mengundi. Dalam satu kenyataan, Pejabat Ketua Menteri Sarawak memaklumkan pengumuman ini dibenarkan di bawah peruntukan Seksyen 5 Ordinans Cuti Umum Kurungan Pindaan 1958. Semalam, Kerajaan Persekutuan mengumumkan cuti pada tarikh tersebut susulan pengumuman tarikh pilihan raya umum oleh Suruhanjaya Pilihan Raya. Dato' Sri Dr. Saleh Syed Keruar menyelar pembangkang kerana mendakwa penipuan akan berlaku semasa pilihan raya umum ke-14. Beliau dalam blognya berkata jika gabungan pembangkang tewas dalam PRU14, mereka boleh menutup malu dengan menyalahkan akibat perbuatan menipu. Beliau mengambil perhatian bahawa sejurus sebelum PRU13 lepas, pemimpin Pakatan Rakyat menjelajah ke seluruh negara menyatakan Barisan Nasional akan menipu dalam pilihan raya. Beliau berkata demikian dalam blognya www.sskeruak.blogspot.my. Akta Anti-Berita Tidak Benar 2018 merupakan undang-undang berunsur pencegahan bagi memberi mesej jelas bahawa setiap individu mesti bertanggungjawab terhadap perkongsian maklumat yang benar, sihat dan sahih. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Azlina Osman Said dalam kenyataan berkata akta itu juga merupakan yang pertama seumpamanya di dunia yang memberi kuasa kepada mahkamah untuk menentukan suatu berita itu benar atau tidak benar. Ujar beliau, akta ini juga bersifat kuasi kriminal yang turut memberi peluang kepada semua orang untuk mendapat perlindungan melalui permohonan perintah mahkamah untuk menurunkan sesuatu berita yang tidak benar yang memberi kesan buruk kepada mana-mana pihak. Jelasnya, ini bagi memastikan hak kepada rakyat yang menjadi mangsa mempertahankan diri mereka untuk mendapat keadilan sewajarnya. Akta berkenaan telah diwartakan dan berkuat kuasa setelah mendapat perkenan yang di-Pertuan Agong Sultan Muhammad V pada 9 April. Berikut sahaja Semasa 12 daripada saya Iqbal Yusof. Teruskan kesitaan anda bersama kami di tvserawak.com anytime, anywhere.